tu berdeka. Wah, tu berdeka kan tu. Oh, berdeka kata. Sayang. Orang tidur. Aku nak tidur pun malam. Happy birthday, Ate. Nak your wish? Ada tak ada cakap? Ada nak cakap apa? Sempena birthday, Ate? Ada nak apa? Maka, okey, jadi kita beli kat DIY, okey? Dengan buku. Okey. Buku je simpan. Haa. Simpan je ada punya, apa? Dia minta buku dengan marker pen kan? Eh, tak boleh lah. Ini buku je punya, kan? Hari ni kita makan dekat Paramount. Kopi. Tak bising. Dia study better dengan jangan bising. Jangan bising. Dengan dia jadi best girl. Aisyah? Tak ada. Tak tengok kamera. Tengok kamera. Aisyah ada, jangan gaduh dengan dia. Aisyah tidurlah. Handsome mami ni. Papa? Selamat hari jadi Adian Aira. Semoga Adian membesar dengan sihat. Sihat. Be a good girl. Dia tunggu waffle, okay? Okay. Also, I'll make candles. Can I do that? Reading their end.